Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua pelajar darjah 6. Pada hari ini kita akan mempelajari madah akhlak dengan tajuknya kebaikan dan kejahatan. Sebelum itu, marilah kita semua membaca doa sebelum belajar. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Ya Allah, lapangkanlah dadaku, mudahkan urusanku, lancarkan lisanku, dan baguskanlah ucapanku. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Ya Allah, lapangkanlah dadaku, mudahkan urusanku, lancarkan lisanku, dan baguskanlah ucapanku. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan lisani yafqahu qawli. Baiklah pelajar-pelajar semua, marilah kita renungkan bahawa perbuatan kita dalam seharian itu menuju ke dalam kejahatan ataupun kebaikan. Kalau kita buat baik, itu adalah kebaikan. Dan jika perbuatan kita itu tidak baik ataupun buruk, maka itu adalah kejahatan. Dan semua ini kita akan mendapat balasannya, kebaikan maupun kejahatan. Pengertian kebaikan. Kebaikan ialah perbuatan yang sangat disukai dan diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kepentingan kebaikan. Berbuat baik semua orang suka. Orang yang suka berbuat baik, hidupnya disanjung tinggi oleh setiap lapisan manusia, sama ada kanak-kanak, remaja dan orang tua. Berbuat baik melahirkan keuntungan semata-mata kepada orang yang suka melakukannya, serta mendapat ganjaran pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalil melakukan kebaikan. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullu ma'rufin sadaqah." Rawahul Bukhari. Maksudnya, tiap-tiap kebaikan itu adalah sedekah. Contoh kebaikan. Yang pertama, kebaikan terhadap Allah, seperti melakukan solat fardu 5 waktu, melakukan puasa di bulan Ramadan, mengerjakan haji, mengeluarkan zakat dan sebagainya. Yang kedua, kebaikan terhadap diri sendiri, seperti membaca buku di masa lapang, rajin membuat kebersihan di rumah ataupun di sekolah, rajin belajar,
Yang ketiga, kebaikan terhadap dua orang tua, iaitu kedua-dua ibu bapa. Seperti bercakap dengan suara lemah lembut dan sopan santun. Bersalam-salaman dengan orang tua apabila keluar dan masuk rumah. Mendoakan orang tua yang telah mati. Yang keempat, kebaikan terhadap guru. Seperti ikut arahan guru. Bercakap dengan suara sederhana dan selalu bercakap benar. Berdiri betul apabila berjumpa dengan guru. Kelima, kebaikan terhadap masyarakat. Seperti membuang sampah ke dalam tong sampah. Tidak membuang sampah merata-rata. Membuang duri di jalan raya. Memberi pertolongan kepada fakir miskin. Ini adalah kebaikan terhadap masyarakat. Pengertian kejahatan. Kejahatan ialah perbuatan yang sangat dibenci dan dimurkai oleh Allah Ta'ala. Contoh kejahatan. Yang pertama, kejahatan terhadap Allah seperti syirik dengan Allah, melakukan dosa besar dan dosa kecil terhadap Allah Ta'ala. Mengingkari hukum-hukum Allah Ta'ala. Yang kedua, kejahatan terhadap diri sendiri seperti melakukan kezaliman terhadap makhluk Allah. Mengumpat dan berbohong terhadap manusia. Mencuri dan merompak harta benda orang lain. Yang ketiga, kejahatan terhadap ibu bapa. Seperti berkata kepada ibu bapa. Tidak mendoakan ibu bapa. Dan melakukan perkara yang mendukacitakan ibu bapa. Yang keempat, kejahatan terhadap masyarakat. Seperti membuang sampah yang bukan pada tempatnya. Membiarkan duri di jalan raya. Membiarkan fakir miskin menderita. Inilah contoh-contohnya. Dalil kebaikan dan kejahatan. Dalil kebaikan dan kejahatan di akhirat ada banyak. Di antaranya firman Allah Ta'ala, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Maksudnya, maka barang siapa melakukan kebaikan sebesar zarah, niscaya dia akan melihat balasannya. Dan barang siapa melakukan kejahatan sebesar zarah, nescaya dia akan melihat balasannya. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna sidqa yahdi ilal birri wa innal birri yahdi ilal jannati." Artinya, sesungguhnya benar itu membawa kepada kebaikan dan kebaikan itu membawa kepada syurga. Kesimpulan bagi kebaikan. Kebaikan terhadap Allah, kebaikan terhadap diri sendiri, kebaikan terhadap dua ibu bapa, dan kebaikan terhadap masyarakat. Kesimpulan bagi kejahatan. Kejahatan terhadap Allah, kejahatan terhadap diri sendiri, kejahatan terhadap dua ibu bapa, dan kejahatan terhadap masyarakat. Sekian buat kali ini dan jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.